And saya message dia, saya cakap, "Mak, saya minta maaf, halalkan susu semua selama ni," saya cakap. "Dan kalau kita tak jumpa lagi apa semua, minta maaf lah." Lepas tu mak saya tulis apa? Dia kata, "Zan, mak sayang kau, mana kau balik." Allahuakbar. Dia macam kita pergi main-main kat luar, mak panggil, "Kau balik sekarang." Ada harapan seorang tiba-tiba mak. Tiba-tiba mak cakap macam tu. Dia kata, "Mana kau balik? Ramai orang perlukan kau," dia kata. Mak cakap, "Allahuakbar." Lepas tu, tak tahu sehari, saya pada hari tu dah habis semangat, habis tau. Bila dia cakap macam tu, tiba-tiba saya boleh rasa badan saya ni macam aku kena lawan ni. Hanya tu je kata-kata. Betul. Lepas tu kata-kata ni yang main-main. Betul. Kata-kata tu masuk, otak saya tu macam, "Eh, mak aku suruh saya balik ni, sihat ni." Terus rasa nak lawan. Sebelum tu dah rasa dah habis dah. Eh, kita dah tengok orang meninggal ramai kot. Dah dengar pula daripada telinga doktor cakap. Gila. Datuk Ira. So I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art.